Dan pada malam ini insyaAllah saya akan sambung lagi beberapa ayat berkaitan dengan surah An-Nisa. Dan insyaAllah kita akan minta share sentuh juga tentang syiria. Akhwani hadhihi al-hayah anaha Allah Ta'ala 'ala al-'amal. Fala budda lil-insan min ajli an ya'isha 'asha hayatan thayyiba an ya'mal. Wal-kasul la hadha lahu fi hadhihi al-hayah. فانظر كل شيء يحتاج إلى عمل فأنت من أجل أن تأكل ينبغي أن تشتغل من أجل أن تقدم عيالك ينبغي أن تشتغل من أجل أن تقدم زوجتك وأن تتزوج ينبغي أن تشتغل وبقدر ما تشتغل وتخلص في شغلك بقدر ما يمنحك الله تعالى مالا تعيش به مرتاحا والذي لا يشتغل يبقى دائما كسولا ضعيفا متصدق عليه ويعني ليس له شأن في الحياة لكن هذا العمل قد يكون عملا يرضي الله وقد يكون عملا لا يرضي الله فمن عمل عملا حلالا وأكل من كد يمينه وعرق يمينه واستجاب لأوامر الله فإن كان عاملا نصح وإن كان معلما نصح وإن كان موظفا نصح وإن كان تاجرا نصح إذا كان كذلك فإن هذا الرجل يسير تلقاء أوامر الله وهو يعبد الله تعالى في عمله فكأنه يصلي ويصوم ويؤدي المساجد عندما يبيع ويشتري ويشتري لكن هناك ناسا يشتغلون ولكن يبتزون غيرهم يأكلون أموالهم فأنت تشتغل أحسن أحيانا عند رب عمل لكن رب العمل هذا يبتز مالك يبتز عراقا وعملا وقد أنت تكون عنده كسولا فتبتزه قد تشتغل ولكن تأكل الربا وهذا حرام قد يشتغل الإنسان بالسرقة قد يسرق المال هذا حرام لذلك رأينا الله تعالى في سورة النساء يقول جل جلاله يا أيها الذين آمنوا يخاطب المؤمنين يا أيها الذين آمنوا سلم المؤمنون الذين قالوا لا إله إلا الله محمد رسول الله مثلي ومثلكم ومثل كل من يزيع كلهم يقولون لا إله إلا الله فالخطاب لكم أيها المؤمنون لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراضي منكم. Okay, بسم الله الرحمن الرحيم. Sebagai mukadimahnya saya sebut kehidupan kita ni tuan-tuan perlukan kepada pekerjaan dan siapa yang rajin bekerja, yang kuat bekerja, dia akan hidup insyaAllah senang, dia mudah nak belanja dengan memberikan perbelanjaan kepada keluarga dia, anak isteri dan sebagainya. Ada pun orang yang malas bekerja, dia tak dia dapat apa-apa, kemungkinan dia hanya mengharapkan tegak daripada orang ramai. Jadi saya kata kalau kau nak berkahwin, kau nak apa, semua perlu kepada pekerjaan. Dalam pekerjaan ni pula, ada yang bekerja halal, ada yang bekerja haram. Kalau saya kata, contoh orang tu bisnes, dia bisnes dengan cara yang baik, dengan amanah. Orang tu bekerja makan gaji, bekerja dengan baik, dengan amanah. Orang tu mengajar, bekerja dengan baik, dengan amanah. Maka orang ni dia jenis orang yang mendengar arahan Allah SWT. Bila dia bekerja dalam bentuk halal tadi, pekerjaannya sama seperti dia sembahyang, sama seperti dia berpuasa, sama seperti dia buat ibadah haji. Sebab benda dia buat tu ikut syariat Allah, halalan tayyibah. Sebaliknya, kalau orang tu bekerja tapi pekerjaan yang tidak ada keberkatan, mencuri sebagai contoh, rasuah sebagai contoh, salah guna kuasa sebagai contoh, dia telah buat perkara yang haram. Dia tidak ada keberkatan dan tidak dapat keredaan Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah An-Nisa, ya ayyuhallazina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili illa an takuna tijaratan an taradhi minkum. Allah berfirman, wahai orang-orang yang beriman, amanu. Bila kita baca Al-Quran, bila Allah kata wahai orang beriman, ada perkataan ya ayyuhallazina amanu, itu makna turun dekat Madinah, wahai orang yang beriman.
Allah kata apa? La ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Jangan sekali-kali kamu makan harta benda di kalangan kamu secara batil, illa an takuna tijaratan, kecuali ke dalam perniagaan yang kamu lakukan itu, antara minkum, yang berlaku antara satu dengan yang lain, redha meridai antara satu dengan yang lain. Aklul mal bil batil yajma'uhu al makasib ghairu syar'iyyah. أكل المال بالباطل يجمعه كلمة المكاسب غير الشرعية، وأكل المال بالحلال يجمعه المكاسب الشرعية. فإذا كنت تمشي في عملك وكسبك للمال، سواء كان تجارة أو صناعة أو زراعة، كما يرضي الله، فأنت تأكل مالك حلالا طيبا. وإذا كنت تمشي في هذه المكاسب لا على ما يرضي الله، فإنك تأكل الأموال بالباطل. فمثلا الذين يأكلون بالربا هذا باطل، الذين يشتغلون بالقمار هذا باطل، إلى غير ذلك. فلذلك ينبغي للإنسان أن يفتش دائما على العمل الباطل. مثلا الذي يبيع الخمور هذا يشتغل بالباطل، الذي يشتغل بالمراقص هذا حرام، الذي يشتغل يلعب في الشدة وكذا كل هذا حرام. فلذلك يا أيها الذين آمنوا، هذا نص من الله، لا تأكلوا أموالكم. المال لا يؤكل، ولكنه قال تأكلوا، لأن مآل المال إلى المحل أو إلى المسلم. لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. ثم دلنا الله تعالى على الحلال فقال إلا أن تكون تجارة عند راض منكم. Apabila kita bekerja secara batin, secara tak betul, maka dia akan membawa kepada rezeki yang tak betul juga, rezeki yang syubhat, yang haram, tuan-tuan. Tapi kalau kita bekerja benda yang betul, yang sah, yang halal, maka sudah tentu rezeki kita diberkati Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi saya kata, apa benda sekali kau bekerja, kau berniaga ke, kau makan gaji ke, kau pastikan benda itu betul-betul halal. Sebaliknya kalau orang yang buat kerja tak berat tentang dosa pahala halal haram, berniaga dengan sistem riba, ataupun yang ada mesin judi, ada upaya kerja macam ni, ataupun ada gelap malam namun bulan dindari, benda-benda macam ni membawa kepada rezeki yang tidak ada keberkatan kepada keburukan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Allah berfirman yang saya sebutkan tadi, ya ayyuhallazina amanu, wahai orang yang beriman, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, jangan sekali-kali kamu makan harta antara kamu dan yang lain dengan cara yang batil, dengan cara yang tak betul, illa an takuna tijaratan antaradin minkum, kecuali dengan cara perniagaan yang berlaku persetujuan antara satu dengan yang lain. Wa lidhalika qala ba'dhu ulama inna tijarah khairul makasib. التجارة أن تبيع وأن تشتري وأن تنزل إلى السوق وأن تفتح محلات، يعني أن تتاجر. بعض العلماء قال التجارة أحسن المكاسب، لأن الله تعالى قال إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم. وبعض العلماء قال لا، الزراعة خير المكاسب، لأن الزراعة خلق الله، فأنت تضع مدا من القمح في الأرض فيأتيك بسبعة أمداد أو بعشرة أمداد، فهذا خلق الله. ولذلك يعني الحقيقة أنه هذا الربح الخالص لأنه خلق الله. أما التجارة أنا أربح عليك وأنت تربح علي، أنا أشتري هذا بعشرة فأبيعك اليوم بـ11 وأنت تبيع الثاني بـ12 وهكذا. أما الزراعة فهي الكسب الخالص، لأن الله تعالى يخلق من حبة حبتين وثلاثة وأربعة وهكذا. لذلك قالوا الزراعة أحسن. وبعضهم قال العمالة أحسن، أن تشتغل بجهدك، أن تعمل تضرب بالفأس، أن تشتغل، أن تحمل على ضارب إلى آخره. كل ذلك على كل حال عمل
dan yabani an yakuna halalan. Okey, tuan-tuan semua, ulama khilaf apakah pekerjaan yang paling afdal. Ada sebagai ulama kata penyiagaan yang paling pekerjaan yang paling afdal ialah berniaga. Sebab Allah sebut dalam ayat ini antijarah, ya, penyiagaan di kalangan kamu. Maka sebagai ulama kata berniaga lebih afdal, pekerjaan paling afdal. Setengah ulama kata tak, yang paling afdal ialah bercucuk tanam. Sebab apa? Sebab bercucuk tanam ni bila kita letak benih, kita akan serah kepada Allah Ta'ala. Kita akan bertawakal kepada Allah Ta'ala. Jadi Allah yang menumbuhkan, Allah yang membuahkan hasil, Allah yang memberi keuntungan, semuanya serah kepada Allah. Maka dia lebih afdal daripada berniaga. Berniaga ni kadang-kadang menunjukkan kepada kecerdikan. Kepada yang niaga, keuntung. Kita raya kepada kelentong. Macam itulah berniaga ni tuan-tuan, ya. Tak macam orang yang bercucuk tanam, dia akan serah kepada Allah Ta'ala. Itu pendapat yang kedua. Pendapat ketiga, ada ulama kata, bekerja dengan kedua tangan kita ni. Ya, orang kata tak kira kerja apa pun itu lebih afdal. Masalah anda syarikat bintuhan, anda tajir bintuhan dalam, atau anda tajir di nur atau di suka atau di lahm atau di tanam. Untuk harga anda syarikat di tijarat tanam, walaupun perbahuha kecil. يعني مثلا في آخر الشهر يكون صافي معك 20 مثلا ريالين أو 100 ريال، لكن عندما تشتغل في تجارة الخمر يكون صافي معك في آخر الشهر 1000 ريال. فبأي العملين تعمل؟ هل بتجارة الدخان أو تجارة الخمر أو أن تعمل بتجارة القمح أو السكر أو ما شابه ذلك؟ السكر يأتيك بآخر الشهر بمربح 100، بينما يأتيك الشغل بالخمر أو بالدخان يأتيك بألف. فهل أنت تشتغل بهذا أم بهذا؟ إياك أن تشتغل بالحرام. اجعل الحرام وراء ظهرك وألقيه في البحر. لا تشتغل بالتمر ابدا، بالدخان لا تشتغل. واياك ان تشتريه او ان تبيعه ان تشتريه. وهذه عاده من اسوأ العادات ينبغي الا يفعلها المسلم. لا بيعا ولا شراء ولا شربا. واشتغل بالحلال ولو جاءك القليل، فان القليل ينمو فإن الحلال ينمو وإن الحرام يخسر ويبيد. Okey tuan-tuan, saya buat perumpamaan contoh lagi ya. Okey, kalau kita ni orang berniaga kan. Contoh, saya buat dua perumpamaan. Seorang ni berniaga arak ataupun berniaga rokok. Yang satu lagi ni berniaga daging, tak ada rokok. Kan, berniaga beras, berniaga gula, apapunlah yang halal ni tuan-tuan. Tapi bila peniaga runcit ni, peniaga beras ke, dan gula ke, untung tak banyak contohlah. Ujung bulan, untung dia dapat RM100 contoh. Tiba-tiba kau peniaga benda-benda yang haram ni, benda-benda yang syubhat ni, rokok arak ni, untung kau banyak, RM1,500, kau nak pilih yang mana? Dia kata, iya, kau jangan pilih benda yang haram, saya kata. Al-qih fil bahr, buang benda haram tu di laut. Jangan terlibat dengan perkara yang haram. La syurban, wala bay'an, wala syura'an. Sama ada kau berniaga pun jangan, kau jual pun jangan, kau isap rokok pun jangan. Jadi kalau tuan-tuan isap rokok, jangan marah malam ni. Jadi saya pesan, saya back down korang malam ni. Maka saya kata, jangan sekali-kali terlibat dengan benda-benda macam ni. Biar kau punya pendapatan sikit, tapi halal, Allah beri keberkatan yang berpanjangan. Tapi kalau kau dapat untung banyak, tak berkat, tak ke mana. Akhirnya menghubungkan kau ke dalam neraka jahanam. Wa ana aqul law kuntu qadiyan wa rafa'at ilayya imra'atun qadiyan bi anna zawjaha yashrabu dukhan wa hiya tatadayaqu min ra'ihatin fa inni astad'i zawjaha wa atlubu minhu an yatrak dukhan. فإن تركه فتاة فإذا طلبت هذه المرأة الطلاق منه فإني أطلقها، لأن رائحة الدخان هي
لمن لا يشربه مؤذية جدا، وأيضا مضرة جدا. وأنا أقول لكل فتاة تريد أن تتزوج سريعا زوجك هذا الذي يخطبك، أيشرب الدخان؟ فإن كان يشرب الدخان فإياك أن تتزوج، إياك. وأبوك ينبغي أن لا يزوجك لرجل يشرب الدخان، فهذا الدخان من البلاء، فيه الإسراف وفيه الرائحة الكريهة وفيه المضرة للرئتين، وهو شراب خبيث ينبغي أن يتركه المسلمون. ولقد مشيت أنا هنا في شوارع ماليزيا بالسيارة، طبعا لا أستطيع المشي على قدمك، فما رأيت أحدا يشرب الدخان إلا قليلا. فقلت لواحد من رفاقي وإخواني الذين يمشون معي، ما شاء الله أمريكيين لا يشربون الدخان، فقال يا سيدي يشربون كثيرا وأنت لا تعرف، فلا معنى يشربون كثيرا. فأرجو إذا كان هناك أحد يشرب الدخان أن يقلع عن هذه العادة الكريمة. وأنا أقول العمل بالدخان وشرب الدخان عمل باطل، وهذا من أكل الأموال بالباطل. لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. أنت تأخذ هذه السيجارة وتقوم لما بتعمل هيك حرقتها. أنت لو جئت إلى ورقة مثل هذه وحرقتها لقلت لك يا أخي حرام عليك تحرقها، هذا إسراف، لا يجوز. ليش تحرقها؟ اكتب فيها الفكرة فيها. لو أخذت قلما مثل هذا وكسرته قلت لك حرام عليك أن تفعل هذا الإسراف، طيب لماذا الدخان آخذه وأشربه؟ فهو أحرقه أولا وأحرق رئتي ثانيا وأضر نفسي ثالثا وأوذي الناس الذين يكونون معي رابعا. يعني هذا الدخان شيء، هذا أن تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. الآية تنصف عليه انصباب. اوكي شيخ عزيز عزيز، كلو أكوني للانتئ للقاضي أو للحاكم dan شيخ عزيز أخيري أكو نعمل المفتي مذهب شافعي contohnya. Dia kata kalau di kes isteri mengadu pada aku suami dia buat hisap rokok, bini mengadu tuan qadi, tuan mufti, tuan syekh, suami saya ni memang kau hisap rokok, bangkit pagi nak tidur bau hapang gila rumah, berkeluh gasak ke rumah, cik pun seronok ke rumah aku ni kan, contohlah tambah tuan-tuan ya. Jadi saya kata aku akan panggil suami ni, aku akan panggil suami dia, aku akan nasihat dia, aku akan cakap dia suruh dia berubah, dan kita bagi masa dia untuk berubah. Tapi kalau suami tu masih berdegil, makin kuat isam rokok sehingga tahap bini boleh mudarat dengan sebab rokok, kalau isteri tu minta cerai, aku akan izinkan diceraikan. Sampai macam tu saya kata, aku akan benarkan berlaku perceraian dengan sebab mudarat yang terpaksa ditanggung oleh pihak isteri kepada suami yang kuat isam rokok tadi. Dan saya kata pun nasihat kepada semua anak gadis yang belum berkahwin, carilah suami yang tak rokok macam aku ni. Nak cari suami yang tak isap rokok. Dan saya pesan dekat kita yang ada anak dara, pastikan menantu tak isap rokok. Yeah. Dia akan mudaratkan diri dia sendiri, dia altain, paru-paru dia akan rosak, keluarga dia akan rosak, semuanya akan rosak. Jadi ini satu merupakan adat yang cukup tak elok. Saya kata aku lalu dekat dan jalan-jalan kat Malaysia ni, aku tak nampak sangat orang Melayu isap rokok, saya kata. Jadi aku cakap orang Malaysia ni bagus tak isap rokok. Tapi ada orang kata, tak saya, kau tak nampak orang Melayu kau isap rokok. Ya, sebab saya dibiasakan dengan orang Arab, orang Turki kuat isap rokok tuan-tuan. Ditarikan Allah mungkin kita orang bawa saya kawasan-kawasan orang-orang baik macam tuan-tuan semua, jadi tak nampak dengan asap rokok tu. Tapi lepas ni ada asap nasib lah korang, tak tahu. Jadi saya kata jangan, ya, sebab dan orang yang buat kerja ni dia terlibat dalam firman Allah Ta'ala, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Ya, perbuatan isap rokok, berjual beli rokok ni benda batil yang mesti kita tinggalkan. يقوم من النوم
syarif Tuhan kepada dengan yang keluar Quran. Qabla kulli syai, qabla kulli syai. Wen Tuhan, wen bait, wen bait ya Marti ya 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 Suhaf ya ya Nurul Huda ya kata jibril bait. ثم هو بالفرش لا يزال في السرير يأخذ الأشباب الدخان يبدأ البيت دخانا مطفيا ويمرض زوجته ويمرض أولاده وأكثر من هيك الذي يشرب الشيشي هذه الأميلة تكون مرتبة الصباح وتساوي له النفس وتحط له الراس وتحط له الفحمات عليه وتجيب له دخان المعسل يسموه عندنا في الشام المعسل يقعد يشرب لذلك هذه عادة سيئة وخبيثة ومضرة ومحرقة فتجنبوها saya kata kau tak apa ni dia bangkit pagi. Saya kata patut kau bangkit pagi yang minggu tu baca Quran tu patut. Tak, saya hukum dulu, hukum pada hukum. Atas katil ni. Atas katil saya. Ha. Saya kata, itu yang pesen ni tak hukum. Yang pesen apa nama, argile tu kan. Yang panjang je. Sama lah juga saya kata. Adat yang cukup buruk. Saya kata, kau bayang. Benda tu kan bazir. Macam kertas ni kan. Guna untuk menulis ini pun kau bakar. Tak bazir namanya. Jadi benda-benda ni adat yang cukup tak elok yang tak patutnya kita orang Islam buat benda macam tu. Kan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jika istiqadha bil lail qabla an yaqum min qabla an yaqum yajlis hakadha wa yaqra inna fi khalqi samawati wal ardi ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا إلى آخر العشر آيات ثم يقوم بعد ذلك إلى شن فيتوضأ ثم ينتهي يصلي أما أنت لا تقلد رسول الله لا تقرأ القرآن أنت عقلك كله لو استطعت أن تشغل الدخان وأنت نائم نجم أو أن تشرب الأرجيلة هذه الشيشة وأنت نائم تشربها. مسكينة هذه المرأة التي تعيش عند رجل يشرب الدخان أو يشرب الشيشة فإنها متعبة معه جدا. وإذا خرج ما مثلا ما شرب بلا الباقية ما كذا يصيح ويصرخ وربما سبها وربما سب زوجته وضربها لكن أخرمت قصر في رمضان إذا كان يصوم بعد العصر لا تحكي صايم يشرب دخان بعد العصر لأنه يغرب عيط فيا إخواننا هذه عادة كبيرة دعوة من كان يشرب الدخان فليتركه وأنا أعرف واحدا شرب الدخان 60 عاما ثم تاب إلى الله منه فتركه ومات غير مدخن. Okey, saya pesan lagi tuan-tuan pasal hukum ni. Saya kata apa tuan-tuan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjadi kebiasaan Nabi. Nabi kalau bangkit tidur, sebelum pergi berwudu, Nabi duduk atas katil, Nabi akan baca potong hayat. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi Rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka ila akhir al-ayat. Itu kebiasaan Nabi akan buat ketika bangkit pada tidur. Saya kata kau ni dah tak baca Quran. Bagi buta dah cek ukur dah. Kan? Dan orang itu ukur saya kata kalau boleh tengah tidur pun dah ukur. Mimpi tu ukur. Wah, tu mana tengah tidur itu ukur lagi. Dan di mimbar ni saya kata dah tu bangka esok dah tak nyanyi pun tak boleh tinggal juga dengan ukur. Nauzubillah min zalik. Lebih-lebih lagi dia kata kalau orang yang puasa Ramadan kaki rokok ni dia dah sampai atas dia geletak rokok buka-buka Allahu Akbar Allahu Akbar tu dulu kan tu bahaya je. Dan saya kata lagi kat sini saya ada kenal dengan orang isap rokok selama 60 tahun dan Alhamdulillah
dia bertaubat pada Allah dengan taubat dan nasuha, meninggal dunia dalam keadaan dah beritahu. Ya, saya kata saya minta sangat kita yang kita ukur ni semoga diberi kekuatan untuk berhenti merokok, insya-Allah. Amin. Amin slow je. Amin. At-Tuhan bi farad as-sarqat. هل تتزوجين أي ربية ولدة رجلا له سرطان؟ لا. أيضا إياك أن تتزوجي رجلا يشرب الدخان. فأنا أطلب من هؤلاء الفتيات الموجودات هنا في هذا الدرس أن يحملن هذه الفكرة وأن يبلغنها النساء والبنات الأخريات. وأرجو منهن أن يعاهدنني أن لا يتزوجن رجلا يشرب الدخان. بس اسألي عنه قبل كل شيء، قبل كل شيء، هل يشرب الدخان؟ فإذا قيل لك نعم وإذا خلاص، خلاص لا يمكن. وأنت يا أباها إياك أن تجبرها على زواج رجل من هذا النوع، فإنك والله تؤذيها وتضر بابنتك. اتق الله. وأنتم يا أيها الشباب عاهدوني على أن تتركوا شرب الدخان كأنه خبيث، ثقوا أن رائحة النجس أسهل من رائحة الدخان. يعني هناك دخان سيء، نوعه سيء أيضا، فرائحته كريهة. هل أحد يأتي بلفافة للفافة ويضع فيها قدرا ثم بعد ذلك يشربها؟ هذا الدخان يشبه القدر. فإياكم والرجل الذي يشرب الدخان، إياك أن تكوني ضيعة. والله إن أولادك يأتون مرضى من شربه للدخان. إياك تتعبين معه كثيرا، فأرجو أن تعاهدني بقلوبكم أن لا تتزوج امرأة منكم واحدا يشرب الدخان. وإذا فعلت النساء هذا فإن الرجال يتركون الدخان، لأن الرجل لابد أن يتزوج. أن يتزوج خير له أو أن يشرب الدخان خير له؟ لأن يتزوج خير له. وأنا قلت لكم إذا رفعت إلي امرأة وكنت قاضيا أنها تريد أن تطلق زوجها لأنه يشرب الدخان وطلبت منه أن يتوب فلم يتوب فإني أطلقها. Okey, saya kata lagi tuan-tuan pasal rokok ni. Dia kata rokok ni macam kanser lah, dia kata. Jadi saya kata, oh perempuan, kau sanggup ke kahwin dengan orang yang kau pada kanser? Pasal rokok ni lah. Ya, maka saya kata aku minta sekali lagi, minta bersungguh-sungguh, diulang banyak kali kepada kita, keluarga khususnya, jangan kahwinkan anak kau dengan orang hisap rokok. Orang perempuan, anak dara, jangan cari suami yang suka hisap rokok. Jangan, dia kata. Dan orang-orang muda yang hisap rokok kat sini, saya kata mesti berjanji dengan aku untuk meninggalkan hisap rokok, insyaAllah. Amin. InsyaAllah. Saya kata, kadang-kadang bau rokok ni lebih teruk pada bau tahi. Minta maaf, eh? Saya cakap macam tu. Ada setengah-setengah rokok tu, bau dia busuk, gila, saya kata. Bau najis lagi bagus pada bau rokok. Kan, ataupun saya kata ibarat kau sanggup ke kau ambil najis, kau bulu-bulu dalam kertas, kau isap. Tapi kau sama dengan rokok lah. Itu bahasa smack down tu tuan-tuan dengan main-main. Maka saya kata, orang perempuan, bila kau buat kerja macam ni, orang tackle ni kau reject pasal dia tak rokok. InsyaAllah orang lelaki akan tinggal rokok. Sebab apa? Kalau dia sayangkan rokok ni, dia tak akan kawin dengan kau. Dan tapi kalau dia sayangkan kau, dia ambil langkah. Sebab apa? Jadi, kena bertegas dalam bab rokok ni. هناك ناس يصومون في رمضان وينتظرون الأذان والسيجارة في الإيدون وينتظر إذا قال الله أكبر الله أكبر الكبريت يفطر على الدخان. والله العظيم هذه المصيبة. يا بنتي تزوج الرجل الذي يقرأ القرآن، الذي يأتي إلى المساجد، الذي يحفظ كتاب الله، ينام وهو يقرأ، ويقوم وهو يقرأ، ويقوم إلى الصلاة، ويقوم إلى العبادة. ما هناك شيء أجمل ولا أحلى من الخضوع لله ومن طاعة لله. أسأل الله لكن أيتها البنات أن يرزقكن الشباب المؤمنين الصالحين الطيبين.
المؤمنين الذين يعرفون الله فيكم ويخافون الله فيكم ويتقون الله فيكم. فكم من رجل أشد على امرأته من الصخر ومن الجبال الراسيات تجده ثقيلا غليظا، كلامه غليظ يسب ويشتم فتفتشي عنه. إياك أن تفتشي عن إيمان دعيه، قد يكون ذا مال ولكنه سيء. فتشي عنه رجل صاحب الأخلاق الكريمة واللسان الحلو والبسمة. جزاك الله بكرة بيدك يا صباح الخير. السلام عليكم في حالك يا زوجتي إن شاء الله بخير. والله أنا أحبك إلى أحب أستطيع أن أعيش بدونك. بيجيب شغل إذا اشتقت إليك اشتقت إلي أنت. بقول لنفسي كمان بحكيها كلام لطيف. أما هل وين وين كنتي ورايح وين؟ تعالي هون روحي هون. أبوك على أبو أبوك على أبو اللي خلفك. عيال عيال هذا ليس مسلما. شيخ بابو المواجهة دي شكلت علورة ينفو يتوقوني في مواسي رمضان بلو ما زاد التنبع وكوك تغني ليه اللي هو رمضان الله أكبر الله اللهم لك وكل قوات اللي قالوا لكم أقول أن يكون أنت وصلت الله عليه اللهم لك صوت عصير شيء تبع اللي قلت يا الله كل قوات اللي قالوا لكم. Jadi saya kata cari suami yang rajin baca Quran, rajin datang surau banyak tuan-tuan, rajin qiyamul lain dan rajin datang majlis ilmu. Tidak ada yang paling cantik dari rumah kita kecuali duduk dalam rumah Allah Subhanahu Wa Taala. Dapat suami yang takutkan Allah, yang jaga aurat kita, jaga maruah keluarga kita, yang ambil berat pasal kita, yang kita, yang suami ni kata mana-mana pergi mesti ajak bini dia. Dengan tengah orang tak macam tu kan. Dia kata, tak payahlah buat rumah, menyebut juga. Jadi pun hampir juga. Saya kata, kau cari suami yang kalau boleh tak nak pisah dengan bini dia. Aku rindu kau, kau rindu dekat aku macam saya dengan bini dia. Kau tengok mana dia bawa bini dia. Malam ni bini dia boleh tak. Kadang-kadang ada suami saya kata, kerak berdengkuk macam batu. Kasar gila dengan bini. Cakap dengan dia, yang pasal kau mata-mata ni? Mana yang sampai kau? Contoh macam tu. Tapi kalau suami yang baik, kata itu, kata apa lagi? فقال الله تعالى ولا تقتلوا أنفسكم لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة حتى راضٍ منكم ولا تقتلوا أنفسكم. شو له علاقة القتل بأخذ أموال الناس بالباطل؟ لا، عندما تأكل أنت أموال الناس بالباطل تقتل نفسك بذلك. قتل النفس أن تأكل أموال الناس بالباطل. مثلاً أنت تشتغل عاملاً من الساعة الثانية حتى الساعة مثلاً الخامسة أو الرابعة. فإذا كنت تريد أن تذهب إلى الصلاة فبعد الوقت ثلث ساعة فتأكل ثلث حاجة ربع ساعة. اسم لا تشتغل. أنت الآن تأكل المعاش الذي يعطيك إياه صاحب معلمك بالباطل. هذا قتل للنفس، لأن الذي يأكل الحرام يقتل نفسه. هناك ناس يشتغل عند معلمه فيسرق مما عنده من دون علم سيده أو معلمه. هذا يأكل أموال الناس بالباطل. أنت تأتي إلى الدحان الزار تشتري من عنده مثلا نصف كيلو لحم، تقول له انا اريد مغابرا، لا اريد فيه دون، والمال لا خذ مال، فيجعلك غير منتبه ويضع الدون في قلبك. هذا الحشاش ياكل اموال الناس بالباطل، لان صاحب الذي يشتري منك ما تشاء على ان تعطيه ما يشاء. وهكذا السرقه، هكذا الاختلاس، هكذا الاغتصاب، هكذا الذي يشتري الناس بالطريق ويأخذ منهم أماكن الزحام. فيأخذ إياكم والحرام، فإن الحرام سيف بتار، وعليكم بالحلال، فإن الحلال حسن تعيش فيه بنعيم. شيخ menyambung lagi Allah berfirman lepas pada Allah kata ya ayuhallazina amanu
la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradu minkum wa la taqtulu anfusakum. Kalau kata wahai orang beriman, jangan kau makan harta benda kamu secara batil kecuali melalui perniagaan yang saling redha pada Allah yang terkabul dengan tertentu yang lain. Dan Allah kata apa? Wala taqtulu anfusakum, jangan kamu bunuh diri kamu. Apa kaitan makan hal makan benda haram dengan membunuh diri? Maka Syekh kata kaitannya tuan-tuan, bila kita dah makan benda haram, tu maknanya kau akan menghancurkan diri kau sendiri. Bukan diri kau sendiri akan hancur, kuat-kuat juga akan hancur, masyarakat akan rosak dengan daripada sumber benda yang haram tadi. Maka saya kata setiap yang hidup dalam perkara batin, dalam perkara yang haram, mencuri, merompak, menyamun, rasuah, riba dan sebagainya, maka orang ini telah menghancurkan diri sendiri dan masyarakat yang lain. Iyakum wal haram, jaga-jaga kamu daripada makan perkara yang haram. Bahkan saya kata alaikum bil halal, hendaklah kita menjaga sumber rezeki kita daripada punca yang halal. لكن كل حكاية حتى أن رجل كان عاملا ولكنه كان في السنة يحب أن يشغل ويأخذ إجراء ولكن يعني كسب لا يشغل فاشتغل معلم فأول شهر أخذ الشهر ثاني شهر أخذ الشهر ثم تحلق ثلاثة أيام سأله معلمه بآخر الشهر خصم عليه في ثلاثة أيام قال له يا معلم إيش خصمت عليه والله أنا كنت معه قال له شو عذرك قال له والله ما أدري قال له إن الله يرحمه ويجعله في أعلى عليين يأتي يعني شركة كاملة ومعلش ماذا؟ فأعطى إجراء كاملة رد اشتغل شهرين ثم أن دخله وكسول هو فقال حال يمكن معلمي نسي إنه ما أدري فكمان غاب ست أيام في آخر الشهر إجا معلمه يعطيه معاد خصم عليه ثلاثة أيام قال يا معلمي ليش خصمت علي ثلاثة أيام؟ والله أنا ما أدري قال حال وأنا معلمي نسي إنه ما أدري قال له مات ابوك الله يرحمه ويجعله في اعلى عليه اي اجره كامله ثم اشتغل شهرين ثم قال ثم تخلف يومين ثلاثه ايام قال يا ابني اعطى اجر وخصم علي ثلاثه قال لماذا خصمت علي والله يا معلمي ما ادري وكل فكره انه نسي معلم قال له إيه يا ابني اذا مات ابوك الله تعالى يرحمه ويجعله في اعلى عليه خذ اي اجره كامله شو قال لحاله بعدين؟ الى امتى بدي له ما تدري؟ لحاله ما تدري فاشتغل شهرين بعدين انقطع ثلاثه ايام فلما جاء معلمه يعطيه الاجر قال يا معلم خصم علي ثلاثه ايام قال لماذا خصمت علي ثلاثه ايام؟ والله يا معلم ما تدري الله يرحمه ويجعلك في اعلى عليه هي اجرتك كامله عطايا كمان اشتغل شهرين ثلاثه كمان بطلت ست ايام اربع ايام واجى باخر شهر معلم يحاسبه قال له يا معلم ليش خصمت علي؟ يا والله ما ادري قال له لا لا يا ابني واحد يكون له اثنين وثلاثه واربعه اما ضد ماله الا واحد أنا لا يا أبي واحد بكله أب أو اثنين أو ثلاثة أو أربعة يعني أمه تسمي برجل ورجل ورجل فيقول ما تبي ما تبي ما تبي كلهم أما أكثر من أب مالهم غير واحد أب واحد أما الآباء كانوا معني وزيني قال نعم أوكي لا دي شيء شيء تلا شيء تواب سكر لنتوم تانية di zaman dulu kali saya kata ada seorang seorang ni bekerja sebagai guru tapi dia seorang guru yang malas lah. Dia suka bonteng, mengajar. Tiap-tiap dia start kerja tu dia akan bonteng 3 hari dalam sebulan. Jadi kedatangan dia tu kan dicatat.
Jadi bila time dah dapat gaji, dia tengok, oh ni 3 hari munting, dia potonglah gaji 3 hari tu. Tanya dekat majikan dia, bos kenapa tak bayar gaji penuh? Eh kau munting 3 hari. Kata, macam mana bapak saya meninggal? Oh bapak meninggal, Allah yarhamuhu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Semoga bapak kau masuk ke. Dia kata, abang kau meninggal, aku bayar gaji kau sempurna. Maksudnya dia kentok je. Lepas tu dia kerja bulan depan, sama juga dekat munting 3 hari. Jadi majikan tanya, eh kau tak datang 3 hari? Dia kata, bapak aku meninggal. Yang majikan pula lupa tak ingat. Kita ingat dia kata tuan-tuan bulan lepas lah. Dia bayar juga, okeylah bapak kau dah meninggal. Innalillah wa inna ilaihi raji'un, Allah yarhamuh. Kan? Bulan keempat, macam tu juga. Dia bonteng 3 hari, sampai 3-4 kali dia kata bapak dia mati. Majikan ni tak pasti dia tak ingat eh. Dalam dia fikir tahu. Ini kalau kuasa cakap bapak aku mati, dia ingat kot. Ha, kali ini kalau dia tanya, kenapa kau putih 3 hari? Aku nak tukar pula ayat, mak aku mati. Okay. Jadi, pada hari berikutnya, bulan-bulan berikutnya, bila dia nak ambil gaji dia, dia tengok, kena potong kan 3 hari. Ni 3 hari ni, kau tak datang. Memanglah kau tak datang, mak aku mati. Mak kau pula mati. Innalillah wa inna ilaihi raji'un. Lepas tu dia kerja lagi tu ada ponteng. Ponteng bulan yang biasa seterusnya, 3 hari juga. Bila majikan tak bayar gaji, dia tanya, kenapa kau tak datang ni? Dia kata, mak aku mati. Majikan tak apa. Bapak kau mati 3 kali, mak kau mati sekali. Kalau bapak mati 3 kali tu logik, dia kata. Kalau mak mati 2 kali tak logik. Kenapa? Dia kata, anda pun tak faham juga tu Asyik cakap macam mana. Sebab dia ni cerita pasal zina, dia kata. Mana orang perempuan ni mungkin tu'i suai sini yang ni yang ni penyesal datang ke orang tiga wahai penyesal layu dan amal pun mungkin tersni aksar mata rasul supaya kudah dan kudah dan kudah dan aksar mata aywah. Ok lah gini. Dia cerita bab orang majikan ni sebenarnya dia dah tahulah majikan kira tahu majikan ni. Bapak kau kalau banyak tu pernah sabar. Ya, yeah? Orang kata bapak mati dengan sebab mungkin bapak kau ni banyak tau zina mati. Tapi mak kau mesti seorang lagi yang lahirkan kau. Mak kau mesti seorang yang lahirkan kau. Tuan tak faham tak kita boleh? Memang kau pun tak faham. Sakulah balik cakap. Contoh eh. Lelaki ni ada 4 orang berzina dengan orang perempuan. Jadi benih 4 orang ni masuk dekat perut perempuan ni. Okey pun nak sabar. Bapak kau pernah mati. Bapak kau pernah berzina dengan mak kau ni mati. Bapak yang kedua pernah berzina pun mati. Bapak yang ketiga berzina pun mati. Yang keempat mati juga. Tapi mak yang beranakkan kau seorang aja tu tak? Tak ada 4 mak yang beranakkan kau seorang. Pada kau bohong aku. Faham cerita tuan-tuan? Jadi akhir kena buang kerja. Sebab kau kentong lah. وأنا أتمنى من كل ماليزيين أن يطالع أنتم كلكم تعرفون اللغة الإنجليزية فشاشة الجزيرة الإنجليزية ممكن تطلعوا عنكم وتشوفوا شو عم يصير في سوريا. سوريا من أولها إلى آخرها ضربها الروس والنظام بشار الأسد وحزب الله والعزة حزب الله يسموه الطائرات قضوا عليها نهائيا وحلب دميرت وغوطة دميرت حوران ما بقي شيء منهم. النساء تشردت الأطفال قتلت كانت الشيعة تأتي بالبلطة بالفأس فتضرب رقبة طفل الصغير اللي عمره 3 أشهر فتقضي عليه. نحن قاسينا كثيرا ولا نزال نقاسي ولا يزال هذا الرجل رئيسا للجمهورية ومشكلتنا مشكلة. النساء مشردات على الأرصفة ينامنا وحتى كثير من الدول العربية هم مع النظام ويعذبوننا ومشكلة كبيرة.
الذي أصابنا الله لا يمتلكم به شيء عرض مخيف جدا. السوريين كلهم تشددوا بالأرض حتى ذهبوا إلى أمريكا وإلى بريطانيا وإلى ألمانيا وإلى فرنسا وإلى وفي بعض البلاد يأخذون على كل واحد 10,000 دولار. يعني إنهم معذبين. نحن أنا أحب أن ألجأ إلى إخواني المؤمنين. ماليزيا بلد مؤمن مسلم. خير أنا عندي 1,000 دولار من واحد ذاك رئي واحد من ماليزيا خير عندي أنا في بركة وفي خير خير من 1,000 دولار من واحد ذاك. نحن يحملنا إخواننا المسلمون إخواننا المؤمنون إخواننا في الدين. أنتم تحملوننا ونحن نحملكم. سوريا جاء رجال كثيرين كلهم لجأوا إليها من الغرب جاءها من الجزائر جاءها من تونس جاءها من ليبيا جاءها من الأجانب جاءها من كل العالم جاءها. لا يعرف أن سوريا نصبت خيمة للاجئ برا وإن كانت تنيم الناس في بيوت في بيوتها. سوريا كانت تحتضن الناس كلها. الآن لما وقعت الدول العربية اللي هون عنكم أنا دولتكم مسلمة مؤمنة احمدوا الله على دولتكم مسلمة وحكمت على الشيعة بالردة. نحن جاءنا من الشيعة البلاء أكثر ما جاءنا من أي إنسان آخر. عم يسمحوا لنا نطلب مصاري منكم. أنا لا أستطيع أن أذهب إلى الأردن وأطلب ولا إلى دبي وأطلب ولا إلى السعودية وأطلب. لا أستطيع. يمنعونني يضعونني بالسجن. يعني نحن بشار الأسد يشردنا لا يطعمنا يحبسنا يعذبنا ولا نستطيع أن نلجأ إلى الأردن ولا إلى مصر ولا إلى دبي ولا إلى هذه الدول التي هي جزء من نظامنا أو أمر منه. حتى الدول العربية لا تسمح لنا أن نجمع مالا من عندها أبدا أبدا. يعني إذا كان واحد بده يعني يدبر مال بالخفاء والسر. أما هون عندكم بالعلن أنا أتكلم. فأحمد الله على هذه الدولة التي عندكم استجيبوا لها. جزاه الله تعالى خيرا عنا وعنكم. فنحن معذبون. إذا أردت من هم المعذبون في الأرض اليوم فهم السوريون ومثلنا العراقيون ومثلنا إخواننا في اليمن. نحن المعذبون في الأرض. في كتاب طه حسين اسمه المعذبون في الأرض. نحن المعذبون في الأرض. أطفالنا الدنيا عندنا في سوريا برد قارس تصير درجة الحرارة تحت الصفر. تنام الأطفال والأولاد والأم بالعراء بالثلج بهالبرد بالثلج. والدول الأجنبية بتحافظ على حقوق الكلاب ولا تحافظ على حقوق الإنسان. إذا واحد ضرب كلب يا غارة الله بحطوه بالسجن. أما بشار الأسد بيقتل 15 مليون وبيشردهم. هذه مو جريمة. قتل امرئ في غابة جريمة. اسمعوا هذا الكلام يقوله جوقي. قتل امرئ في غابة جريمة لا تغتفر. وقتل شعب أعزل ما عنده سلاح يدافع عن نفسه قضية فيها نظر. يعني بسيطة. قتل امرئ في غابة جريمة لا تغتفر. وقتل شعب أعزل قضية فيها نظر. فيا أخواننا نحن نعيش الظلم والله العظيم كأنها جهنم. حياتنا كأنها جهنم.
لا رحم ولا شفقة. مثلا حي للأحياء مثلا هنا مثلا لا سمح الله حاصرا بشار الأسد لا يدخل إليه الخبز ولا الماء ولا الكهرباء ولا يسمح لرغيف أن يدخل إليه، كيف يعيشون هؤلاء؟ يموتون شيئا فشيئا. وانظروا إلى التلفزيون، انظروا إلى الجزيرة أنتم باللغة الإنجليزية، تجدون الناس من الجوع والقتل والضرب. بيجيبوا الواحد يربطوه بحبل من إجريه وبينزلوه بعد ما قتلوه كثير، ويحطوه بغرفة مغلقة، بيحطوا شمع بشعلوه وخلوه يشم هذا الشمع إلى أن يموت خنقا بريح الشمع، وهو متذلل رأسه إلى أسفل ورجلاه إلى فوق. شو ظلم بالدنيا أكثر من هيك؟ هذه هي سوريا الآن. فإذا أنا جئت وقلت للناس أعطونا شيء من المال حتى نهربه إلى هؤلاء المساكين، بيجي بعدين واحد على الأقل أعطيك 10. معليش بلا ما في دخان اليوم، بلا أرجيل اليوم. طيب حسب حالك عزمتني على فطور أو على غدا، يعني أنا أريد أن أقول يعني إحنا الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. وأنا أعلم تماماً أن الله تعالى سيعيدنا إلى عزتنا وإلى كرامتنا وسيهلك الظالمين وينصر المظلومين. الظلم لا يتركه المولى سدى، مآل كل ظالم إلى الردى. فأسأل الله أن يجزيكم عنا خيراً وأحسن الله إليكم. يعني أنا اليوم عمري في الهجري 94 عام، أطوف في ماليزيا من أجل أن آخذ شيء من المال أرسله إلى هؤلاء الفقراء والمساكين المعذبين في الأرض. بحسن أنا لا أستطيع المشي، أنا أمشي بالعربية يحملوني حملاً جزاهم الله خيراً. مع ذلك أنا شاكر لماليزيا، لكل واحد منكم. أنا أعتبركم أهلي وأولادي وأحبائي، وأنا في ماليزيا أشعر بالعز والكرامة. أحمد الله على ما أنتم عليه في هذه الحياة التي أنتم تعيشون فيها بخير. الحمد لله تنام إليك كامل. نحن 60 عام صار لنا ننام في بيوتنا غير آمنين، يأتون بالليل فيضربون الباب فيدخلون علينا على النساء وعلى الرجال ويأخذوهم بالسجن ولا نعرف ما نعرف. Okey tuan-tuan, untuk akhirnya Syed cerita apa yang berlaku di Syria ya. Tuan-tuan jadi maklum, Syed sarankan kepada kita supaya tengok banyak-banyak di cerita Al Jazeera yang dalam bahasa Inggeris tu. Tiap-tiap malam Al Jazeera akan cerita perkembangan terkini tentang Syria. Tengok yang tu Syed kata bagaimana Rusia mengebom negara kami, Iran mengebom negara kami, segala-galanya hancur, dihalap hancur, dihutah hancur semuanya, perkampungan-perkampungan, pekan-pekan, bandar-bandar semua habis hancur, dibom oleh golongan-golongan yang bersekongkol dengan Bashar al-Assad. Bagaimana saya kata pada permulaan kebangkitan rakyat dahulu, tentera Syiah masuk ke rumah-rumah kami membawa kapak dan memancung kepada anak-anak yang berumur 3 bulan di hadapan mata mak bapak mereka, dirogol isteri di depan mata suami, kan? Dan pelbagai jenis orang kata benda yang tak boleh dibayang oleh pemikiran manusia dilakukan di Syria pada hari ini. Akhirnya Allah Ta'ala takdirkan rakyat Syria menjadi musyarradin, bertempiaran, bersepah di pelarian. Yang saya kata aku sedih sekali apa dia, ada sebahagian besar negara Arab bersekongkol, masih lagi bersekongkol dengan Bashar al-Assad. Akhirnya bila diorang bersekongkol, itu yang rakyat Syria dekat, lari ke Eropah, lari ke Jerman, lari ke Itali, lari ke Amerika dan sebagainya. Mati dekat tengah-tengah laut, karam dan sebagainya. Sebab apa? Sebab negara Arab tutup sepadan mereka kepada kami.
Dan saya sebutkan tadi, bagi aku lebih sayang orang Malaysia daripada sebahagian negara Arab yang lain. Dan saya kata, aku lebih rela menerima RM1 daripada orang Melayu, orang Islam, daripada aku dapat ribuan dolar daripada orang kafir. Sebab apa saya kata? RM1 yang keluar daripada seorang Muslim yang ada iman dalam hati dia jauh lebih bernilai daripada ribuan dolar yang keluar daripada hati seorang kafir. Sebab tu dia kata, sumbangan tuan-tuan amat berharga bagi Syekh dan orang Syria. Ini kutipan semua untuk umat Islam Syria, tuan-tuan. Dan saya kata kat sini, kami di Syria dulu satu ketika dahulu, tuan-tuan, bila berlaku konflik di negara Arab, kami buka rumah-rumah kami untuk orang Arab daripada Libya, daripada Iraq, daripada Lubnan datang ke negara kami, ahlan wa sahlan. Satu ketika dahulu, kami tak pernah halau mereka, kami tak pernah khabar mereka. Tapi yang berlaku pada hari ini, tuan-tuan, apabila berlaku kebangkitan, apabila berlaku pembunuhan besar-besar di Syria, yang Bashar al-Assad dah menghancurkan kehidupan lebih 15 juta rakyat Syria, rakyat Syria ada 27 juta, tuan-tuan. Lebih 15 juta menjadi pelarian yang mati, masih ditangkap, keburuan dan sebagainya. Mereka, tuan-tuan, bila duduk dekat negara Arab, macam duduk dalam neraka jahanam. Macam duduk dekat negara yang asing. Saya kata, aku kenapa aku lebih suka tentang Malaysia? Sebab saya kata, aku boleh ceramah macam ni secara terang-terang dan boleh iklan kutipan derba untuk rakyat Syria di Malaysia boleh. Di negara, di Jordan, di Dubai, di Saudi pun tak boleh buat. Kena tangkap, dia kata. Kalau aku duduk macam ni dekat Saudi, dekat Dubai ke, dekat Jordan ke, duduk gini, cabang ramai-ramai ni, derba Syria, confirm paling kena tangkap. Dan saya pernah jumpa tuan-tuan seorang orang Syria yang cerita dekat saya, dulu dia pergi sama dengan Muslim Camp, dia kata, anak kata, kenapa kau lama tak buat kerja NGO? Kau tak tahu cerita ke? Cerita apa? Aku masuk penjara 6 bulan, kau tahu tak? Sebab cari derba untuk Syria. Pada bapa dia ulama besar, tuan-tuan, yang cukup dihormati. Dia kata, aku dilepaskan daripada penjara pun dengan sebab orang kenal bapa aku ulama besar. Kalau tak, mampus aku tak keluar sampai hari ini. Ini, tuan-tuan, keadaan yang amat berbeza. Sebab tu saya kata, aku boleh datang pesel, aku rasa aku disayangi, aku dihormati. Sebab tu, jiwa aku rapat dengan orang Melayu. Sebab tu, dia suka sangat datang ke negara kita, tuan-tuan. Dan saya kata lagi kat sini, orang Syria, mu'azzabuna fil ard. Mereka hari ini amat sengsara di atas muka bumi Allah Subhanahu Wa Taala. Orang Syria, orang Iraq, orang Yaman, kesejukan yang melampau di Syria sehingga mencecah 0 darjah Celsius. Kadang-kadang, tuan-tuan, saya cerita bagaimana musim sejuk, turun salji yang lebat di luar dalam kemah kanvas seorang ibu yang ada anak di murah kecil-kecil anak ini. Untuk memastikan keselamatan anak-anak di waktu malam yang sejuk, dia cuba peluk semua anak dia supaya dapat kehangatan malam tu. Dia peluk belakang anak dia. Tapi tuan-tuan, kadang-kadang malam kan, tidur pun kadang tak sedar, tangan terbuka. Jadi ibu ni tak sedar, dia terbuka tangan dia. Bila terbuka tangan, terlepas dalam pelukan ibu ni, 2 orang anak yang kecil. Yang masih lagi dalam pelukan ibu, okey, selamat. Esok pagi bangkit-bangkit, tengok-tengok 3 orang dah mati. Kenapa? Sejuk, tak boleh bernafas, tuan-tuan. Sejuk yang amat sangat. Rombongan yang datang daripada surau, tuan-tuan kan, 2 orang, 3 orang wakil daripada surau ni datang ikut Muslim Camp. Pagi kita pergi sembang subuh, bagaimana lecak tu beku. Beku lecak, tuan-tuan. Kita pergi dekat kemah-kemah canvas, kita pakai baju berlapis-lapis, pakai muffler, pakai topi, pakai stocking tu lapis, pakai kasut. Pergi dekat kemah pelarian, budak pelarian nampak kita bawa baju, bawa makanan, berlari keluar. Sekali tu ada seorang tu budak, tuan-tuan, berlari pakai stokin dan Allah. Dalam becak, sebecak-becaknya. Binatang pun kalau dulu boleh mati masa tu, tuan-tuan. Dengan sejuk, 0 darjah Celsius, tuan-tuan. Tengah hari, 5 darjah Celsius. Kalau malam, 0, tuan-tuan. Dia keluar pakai stokin, basah pun yang mana. Ya Allah, sejuknya ke budak ni. Sekali ada seorang tu budak keluar, pakai slipper, stokin tak ada. Ya Allah. Seorang lagi keluar, langsung tak ada stokin, tak ada kasut, tak ada kaki ayam. Kita tak boleh nak kata pun tuan-tuan menangis. Wakil musibah kita datang menangis dalam keadaan kadang-kadang pelarian. Dia tanya berapa lama dia sini? 5 tahun. 5 tahun! Ada seorang musibah kita tanya dengan anak 3 orang, 20 anak ni. Lepas tu ada operation pula dekat perut anak tu. Najis keluar sentiasa. Anak kata, suami kau mana? Suami kau berjihad di dalam. Tak tahu hidup atau mati. Kami beginilah dia kata. Jadi tuan-tuan, itu yang berkeadaan berlaku di Syria. Bagaimana mereka nak hidup? Akhirnya, saya kata, kalau di dalam Syria tu, Bashar al-Assad, saya buat perubahan macam kawasan ni kan. Ini bahagi ni kan, bahagi kawasan besar kan, tuan-tuan kan.
Contohlah babi ni, saiz babi ni semua geng lawan bahasa Melaka. Maka bahasa akan kepung seluruh jalan keluar masuk babi. Sehari, dua hari kau boleh bertahan. Sebulan, dua bulan kau boleh bertahan. Setahun, dua tahun, makanan semakin berkurangan. Elektrik dipotong, dipotong elektrik. Bekalan air bersih tak ada. Akhirnya jadi apa? Akhirnya mulialah orang dah mula kebulu. Orang dah tak ada makanan. Makan daun pokok, makan tumbuh-tumbuhan. Sampai tahap makan kucing. Di Syria dikeluarkan fatwa terpaksa makan kucing. Salah kucing pun habis tuan-tuan. Kata macam mana? Kebunuhan yang luar biasa. Kita tengok bagaimana kanak-kanak dekat kawasan tu tuan-tuan. Makan kotak kardbon. Dibayangkan kardbon tu macam biskut tuan-tuan. Anda tengok video tuan-tuan boleh berik pada anda tuan-tuan. Dia kata aku terpaksa bayangkan kardbon kotak tu macam biskut. Dia punya lembut di telan tuan-tuan. Itu yang berlaku. Dan bagaimana rakyat disiksa dalam penjara-penjara. Digantung kaki ke atas kepala ke bawah. Diorang letak lilin yang besar dekat kepala orang. Dilepaskan orang dengan asap lilin. Dibakar sikit-sikit kepala. Sampai mati orang tu. Azab yang tak pernah dibuat oleh mana-mana manusia di dunia. Hatta Fir'aun tak pernah buat. Tapi berlaku di Syria pada hari. Ini yang berlaku di Syria tuan-tuan. Maka saya kata, bila aku datang lebih jauh-jauh. Saya kata umur aku dah 94 tahun lebih. Tuan-tuan, kalau orang, ada orang tua negara kita umur macam saya agak-agak, dia datang ceramah lagi tak? Tak ada dah. Duduk rumah je. Duduk rumah. Tapi Allah Ta'ala bagi, dia kata, selagi Allah beri kesihatan kepada aku, aku akan berusaha semampu mungkin untuk mencari ilmu untuk menghisap di Syria. Umur macam ini, tuan-tuan, duduk rumah je semasa. Tapi, dia datang ke Malaysia. Tak datang ke negara lain. Sebab datang negara Arab lain, kena tangkap kalau tak ada ilmu, tuan-tuan. Jadi, saya kata, bila aku datang jauh-jauh, tolonglah beri sumbangan untuk menghisap Syria. Tolonglah hargai umur aku. Hargai usaha aku untuk periksa misyidah. Nabi bersabda dalam hadis, Ar-Rahimun yarhamuhumur Rahmanu tabaraka wa ta'ala irhamu man fil ardi yarhamkum man fil sama. Nabi sebut dalam hadis tuan-tuan, Ar-Rahimun, orang-orang yang menyayangi, yarhamuhumur Rahmanu tabaraka wa ta'ala, orang-orang yang menyayangi ini disayangi oleh Allah Ta'ala yang bersifat Ar-Rahman tabaraka wa ta'ala. Maka Nabi kata apa? Irhamu man fil ardi, sayangilah orang-orang yang berada di atas muka bumi. Yarhamkum, kamu akan disayangi oleh Allah yang kerajaan yang berada di langit. Tuan-tuan semua, maka saya kata kami hidup di Syria. Saya kata lebih 60 tahun hidup dalam penuh ketakutan. Orang kata Syria okey, aman damai. Kau tak duduk pun tak tahu macam mana. SB Syria, dia boleh masuk rumah kita, bilik-bilik dia nak masuk, dia nak masuk. Dia ketuk rumah, dia ketuk-ketuk. Dia kata, Syufi Khan insyaAllah, tafadhal, keluar. Syufi, ada apa? Tafadhal, keluar. Waran tangkap ada, dia tangkap macam tu je. Bini kau, anak kau, kau sendiri. Dia akan tangkap, kau jangan cakap banyak. Style Syria macam tu. Dia dah tangkap, sama ada akan dibicarakan, ataupun dimenjarakan, ataupun hilang macam tu. Saya ada guru di Syria tuan-tuan. Sikit ni cerita saya je. Guru saya mengajar di Syria. Dia bagi saya dua keping gambar. Satu gambar orang muda, satu gambar orang tua. Jadi saya kata ke saya, minta saya lukis dua gambar ni. Saya lukis lah. Saya lukis, saya lukis, saya bagi ke dia. Dia kata, nampi kau tahu tak saya berdua ni. Dia kata, tak tahu. Saya kata, dia abang aku. Dipenjarakan dah 8 tahun. Tak tahu hidup mati, dia gambar bapak aku. Bapak aku pun dah meninggal. Bapak aku sejak-jak bapak abang aku dah tangkap. Bapak aku makan tak lalu. Tidur tak lalu. Makin kering, makin kurus. Akhir meninggal dulu sebab hidup dekat abang aku. Tak boleh ditanya. Hidup ke mati jangan ditanya. Sampai macam tu tuan-tuan. Teruk orang kata Syria okey, kau tak duduk, kau tak tahu Syria. Begitulah tuan-tuan, realiti yang kami hadapi di Syria. Yani ana ala kul hal hayth tilkah ba'd ad-duwal dhaman laha wal-arabiyya wal-arabiyya. Fa'innahu yushbu an yuzkura ba'd ad-duwal madihan laha wa husnan 'alayha wa sa'irin ila khayr. فمن بين الدول العربية التي تساعد قطر ومن الدول الإسلامية التي قالت عننا نحن مهاجرين وهم الأنصار تركيا برئاسة الرئيس رجب طيب أردوغان الله يطول عمره ومن عدة الدول الإسلامية التي أثني عليها خيرا هذا البلد ماليزيا الذي يستضيفني أنا أعتبر نفسي من أفراد ماليزيا وما أدري هل الشرف لي من الله أو الاثنين سوا هذا الشيء كبير لله عز وجل. السلام عليكم ورحمة الله. Okay tuan-tuan, saya kata
Di waktu yang pertama, ada juga negara yang membantu kami seperti Qatar. Qatar tuan-tuan, dia terus halau apa embassy Syria yang ikut macam ni. Kalau buat, dia halau buat, dia ganti yang baru. Dan bendera Syria itu pun ditukar tuan. Dia tak ikut bendera yang lama, bendera lama bendera yang Bashar tu. Dia ikut bendera yang sekarang ni, yang Mujahid punya tuan-tuan. Itu dekat Qatar. Dia layan kami dan Syekh sekarang dekat Qatar. Anak murid dia bawa lari keluar dari Syria sebab dia nak dibunuh tuan-tuan. Dibawa lari, dan saya kata aku pun tak tahu dia nak bawa lari. Asal ceritanya saya kata, bila dia berkhutbah, jadi kerajaan rasa tergugat. Sebab tadi tuan-tuan, suara dia didengari tau, dihormati sangat di Syria. Bila dia berkhutbah, dia akan bunuh tuan-tuan. Akhirnya, ada murid dia kata, dia tak tahu. Ada murid kata, Syekh, jom ikut kita berjalan, bawa lah. Bawa jalan, pokoknya bawa lari di keluar Syria. Kalau tak, aku takkan keluar, akan duduk dalam Syria. Okey tuan-tuan, dan antara kerajaan Turki, dia menganggap kami sebagai Al-Muhajirun dan orang-orang Turki sebagai Al-Ansar. Semoga Allah memberikan keberkatan kepada pemerintah Turki dan juga Malaysia yang menerima pelarian-pelarian Syria dan menerima kedatangan aku berkali-kali, dan sehingga aku rasa aku ni macam rakyat Malaysia juga. Dan saya kata dengan pengharapan supaya Allah Ta'ala memuliakan negara ini dengan sebab mereka memuliakan ulama-ulama dan memuliakan umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi Subhanallah mana muhajirin. Dia sebagaimana kita sendiri maklum, di Turki dia orang tak bagi orang pelarian. Di Turki dia tak bagi kami pelarian, panggil muhajirin. Saya dengar perkataan ini tuan-tuan bukan daripada Syekh saja, bahkan pada kita kita pergi hantar bantuan orang ini dekat sepadan Turki Syria. Wakil pendidikan Kementerian Pendidikan Turki pun kata macam tu, orang Syria bukan muhajirun, kami orang A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Syekh akan baca Fatihah. Tuan-tuan yang nak rakam-rakam dan ikut bacaan Syekh, dan inilah bacaan Al-Quran yang bertabung sanadnya sampai ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan, untuk agung, terima kasih kita akan sediakan ucapan kenal.